Sedara, sedara nak tengok magic tak? Ha? Magic? Boleh juga. Magic apa sedara nak buat? Macam ni, sedara bagi saya RM1 dan saya boleh tukarkan duit kertas sedara ni menjadi besi. Oh, betul ke ni? Nah, RM1. Okey, sedara tunggu. Zam-zam, alakazam. Ha, duit RM1 sedara dah bertukar jadi besi, iaitu 2 keping 50 sen. Wah, hebatnya. Tu belum cukup hebat lagi. Sedara bagi RM10 dan saya boleh hilangkan duit sedara. Biar betul. Okey nah, RM10. Okey, tengok ya. Zam-zam ala kezam. Haa, tengok tu. Dah hilang duit RM10 sedara. Wah, hebat betul lah sedara ni. Okey, sekarang saya akan hilangkan semua duit dalam dompet sedara. Zam-zam ala kezam. Huh? Okey, jap. Saya cek dompet saya, ya? Haalah, hilang betul lah. Wah, sedara memang hebat lah. Eh, sedara. Eh, sedara. Sedara. Aduh, dengan dia sekali hilang. Tak guna. I'll bimbo way, I'll bimbo way, I'll bimbo way, I'll bimbo way.